الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muka surat 98 Surah An-Nisa ayat 1-22. Muka surat 98 Surah An-Nisa ayat 1-22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. سندخلهم جنات تجري من تحتها وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا Allah
Sadaqallahul azim. Ya, Musliman. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, beriman, wa amilus shalihat, dan beramal soleh. Maksud amal soleh ni orang yang mengerjakan segala kebajikan. Amal yang bersumber daripada Allah dan sunnah Nabi. Semoga kelak nanti ataupun niscaya akan khairuhum, akan kami masukkan hum mereka jannatin, ke dalam syurga. Jannat bentuk jamak, dalam syurga. Kalau dia bentuk tunggal dia jannatun, jannat bentuk jamak, syurga. Tajri, yang mengalirlah min, daripada, tahtiha, di bawahnya, al-anhar, sungai-sungai. Khalidina, kekallah, orang-orang semua kekallah. Fiha, di dalamnya, abadan, selama-lamanya. Wa'dallah, janji Allah, haqqan, benar. Waman, dan siapakah asdaqu, yang lebih benar perkataannya, minallah, daripada Allah, qila, perkataannya. Tuan-tuan puas sekalian, ayat ini Allah untuk menyatakan kepada kita bahawasanya orang-orang beriman dan orang-orang beramal soleh itu syarat untuk dimasukkan ke dalam syurga. Saya teringat dengan satu kisah. Kita boleh mengambil satu pengajaran dalam kisah ini, yakni apabila satu ketika seorang sahabat Muawiyah bin Muawiyah al-Muzni, beliau telah berpulang ke Mekah. Pada masa itu, baginda Rasulullah dan seluruh tentera Islam, orang-orang Islam pada masa itu, mereka pergi ke Tabuk untuk berperang. Jadi kematian sahabat yang berada di Madinah, sementara Rasulullah berada di Tabuk. Antara Tabuk dari Madinah ke Tabuk ini ratusan batu jaraknya, begitu jauh. Memakan masa berpuluh-puluh hari baru sampai ke sana. Orang tu kadang-kadang pakai hanya menunggang unta saja. Macam kita ni bolehlah dengan kenderaan laju. Nak dijadikan cerita, ini yang dikatakan mukjizat Rasulullah. Kematian di Madinah, berita on the spot sampai di Tabuk. Malaikat Jibril telah memberitahu kepada Rasulullah. Dan pada masa itulah baginda Rasulullah mengajak seluruh orang Islam, mari sama-sama kita sembahyangkan jenazah ghaib kepada arwah saudara kita Muawiyah bin Muawiyah al-Muzni. Maka pada masa itulah baginda Rasulullah bertindak sebagai imam, dan ramai membaca jenazah sahabat. Sehabis salam, Rasulullah macam melihat sesuatu, macam terhujur. Dan kemudian pada masa itu terkeluarlah daripada mulut Rasulullah kalimah subhanallah. Dan ada di kalangan para sahabat yang memperhatikan. Dan kemudian sahabat-sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa tadi selepas salam Tuhan kami perhatikan seolah-olah macam melihat sesuatu. Yang kami tengok juga kami tak nampak apapun. Kami yakin dan percaya Tuhan melihat sesuatu yang Tuhan lihat, walaupun kami tak dapat melihatnya. Lepas tu Tuhan menyebut subhanallah. Apa yang terjadi ya Rasulullah? Apa kata Rasulullah? Wahai sahabat-sahabatku sekalian, wahai orang Islam sekalian, pada masa kita menyembahyangkan jenazah ghaib terhadap
sahabat kita Muawiyah bin Muhammad di Madinah sana. Pada masa yang sama juga aku melihat di Madinah sana turunlah seramai 70,000 malaikat menyembahyangkan jenazah beliau. Aku melihat terbuja terseluruh lima subhanallah. Ini bukan tamu-tamu sekalian. 70,000 malaikat yang turun dari langit menyembahyangkan jenazah sahabat Muawiyah bin Muhammad al-Muslim. Ada di dalam sahabat bertanya, ya Rasulullah, agak-agaknya ini sahabat yang meninggal ini apa amalan dia sehingga istimewa sangat? Malaikat turun dari langit sampai 70,000 malaikat menyembahyangkan jenazahnya. Apa amalan dia? Apa kata Rasulullah? Sahabat kita ini sepanjang hidupnya dialah di antara manusia yang suka melafazkan, membaca surah Al-Ikhlas sepanjang masa. Tak kira apa pun, sama ada pergi pasar ke, tengah menunggang unta ke, tengah berbaring ke, tengah tidur ke, tengah berjalan ke, apapun juga keadaan, tak pernah kering lisannya daripada menyebut kalimah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itulah yang diamalkan, yang dibaca oleh sahabat tadi. Barulah sahabat-sahabat yang merasa macam, oh begitu rupanya. Itu sekalian, begitu dahsyatnya amalan yang betul-betul dilakukan, diamalkan oleh seorang sahabat ini istiqomah sampai mati Allah tak akan sia-siakan amalan tersebut. Malaikat berbuyun-buyun datang menyembahyangkan jenazahnya. Jadi bermakna kita boleh mengambil satu pelajaran daripada kisah sahabat ini. Kata Rasulullah, barang siapa yang sakit dan dia bersabar pada Allah, dan kemudian dia pun banyak membaca surah Al-Ikhlas, apabila pada masa itu datanglah ajalnya, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan mempermudahkan, meringankan sakratul maut, terpisahnya roh pada jasad pada masa itu. Jadi bermakna ini untuk kita ingat semula untuk sekalian, dan saya pun juga satu ketika nanti dah sampai masa kita bila Allah uji dengan penyakit, jangan kita menyumpah serapah penyakit tersebut, melainkan bersabar. Dan seterusnya, banyakkan istighfar dan banyakkan membaca surah Al-Ikhlas. Kalau pada masa itu kita banyakkan membaca surah Al-Ikhlas terus dan seterusnya, kalaulah datang ajal pada masa itu, insyaAllah akan dipermudahkan sakratul maut. Kerana kata Rasulullah dalam satu hadis, inna lil mauti sakarat, sesungguhnya dalam satu kematian itu ada sakarat. Sakarat ini artinya puncak segala penyakit yang akan ditanggung pada masa itu. Sakit. Jadi orang yang suka mengamalkan surah Al-Ikhlas ini akan dipermudahkan baginya mengalami sakratul maut. Dan kemudian roh dia akan dituntun oleh para malaikat, dan kemudian bila dikebumikan, dimasukkan dalam yang lain, dia pun akan dilepaskan daripada tekanan-tekanan di alam kubur sana. Dan banyak lagi faedah kelebihan surah Al-Ikhlas. Jadi tuan-tuan sekalian, maka beramallah kita dengan surah tersebut. Mulai sekarang terus kita amalkan. Pasal apa? Begitulah hebatnya sahabat tadi yang meninggal dunia. Malaikat pun turun kerana cintanya sahabat kepada surah Al-Ikhlas. Dan kata Rasulullah SAW, surah Al-Ikhlas min sulsil Quran. Surah Al-Ikhlas itu adalah merupakan sepertiga Al-Quran. 3 kali baca kata Al-Quran. Itulah kelebihannya daripada mau mengamalkan surah Al-Ikhlas tersebut. Kembali pada ayat tadi. Jadi orang-orang beriman
orang-orang beramal soleh, ya, sanudkhiluhum, kami akan masukkan mereka jannatin tajri, ke dalam syurga-syurga yang tajri, yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Syurga banyak sungai. Tentu sekalian, ada namanya Allah sebutkan dalam surah Muhammad, ada sungai, apa namanya itu, anharul labanun, sungai susu. Ada sungai arak, ada sungai madu, ya, macam-macam lagi sungai ya. Bila ya penghuni syurga minum, betapa sedapnya rasanya. Allah telah memperuntukkan, ya, menjanjikan, mempotenkan janjinya kepada hamba-hamba yang taat, yang takwa kepada Allah. Jadi kata Allah, ya, surga itu ada mengalirlah sungai di bawahnya, fiha abada, dan kekal di dalam selama-lamanya. Pernah perlu kita sentuh tentang syurga. Syurga ini, ya, dia tak ada istilahnya segala bentuk kekotoran di sana. Jadi maksudnya orang duduk dalam syurga dah tak ada buang air dah. Makan, ya, pembuangannya dengan cara apa? Berpeluh. Peluh ni bila keluar peluh, ya, wangi semerbak bau harum kasturi. Itulah syurga. Bermakna kita di dunia ini makan mesti ada pembuangan. Kalau syurga bukan pembuangan, bukan syurga namanya. Itu makanya Allah telah set, ya, Allah set yang cukup terbaik bagi manusia. Jadi mereka bila makan, ya, maka tak ada istilah pembuangan, maka caranya adalah dengan cara berpeluh. Dan di syurga pun tak ada lagi istilah tidur. Cuma Allah hanya menggantikan, ya, lebih nikmat dan bertidur adalah benda apa namanya. Tidur itu kan sama dengan adik-beradik mati. Jadi kalau orang kat syurga kalau tidur dia, tidur dia kan adik mati. Mana ada mati kat syurga? Yang fiha abada, yang kekal dalamnya. Yang seronoknya lagi, Allah janjikan kepada hamba-hamba yang soleh ini, hur, ha wa ra, hur, bidadari yang cantik, sangat-sangat cantik. Rasul telah memberikan gambaran. Satu ketika apabila Jibril, ya, Allah perkenankan untuk berjalan-jalan di syurga, melihat macam mana cantiknya syurga. Bila dia tanpa disedarinya, ya, berpapasan dengan seorang bidadari, dan bidadari pun tersenyum. Jibril tak perasan. Begitu Jibril tengok, bercahayalah satu syurga. Lantas Jibril pada masa itu sujudlah. Dia tak sedar yang cahaya bukan cahaya. Bila bidadari tersenyum, ya, memancarlah cahaya pada gigi dia, bercahaya satu syurga. Maka Jibril pun cepat-cepat sujud. Dia mengingat itu nur Allah, cahaya Allah. Dan apa kata Allah, wahai Jibril, angkatlah kepalamu. Itu sebenarnya adalah senyuman bidadari. Dan apa kata Rasulullah? Begitu putih dan mulusnya dia, ya, sampaikan nampak tulang sumsum dia nampak, ya, nampak berbayang daripada betis itu. Begitulah, ya, betapa cantik dan indahnya yang Allah janjikan kepada hamba-hambanya yang bertakwa, dan macam-macam kenikmatan. Jadi kata Allah, wa'idallah haqqa, ini janji Allah yang benar. Waman asdaqu, dan barang siapa, dan siapakah yang lebih benar, asdaqu, selain daripada Allah, qila perkataannya. Jadi bermakna, ya, yang lebih benar perkataannya hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam surah ini, inna asdaqal hadith kalamullah, wa khairul hadiyi hadiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umur muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'atun, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala. Yang bermaksud, sesungguhnya sebenar-benar perkataan adalah merupakan kalamullah. Maksudnya Allah lah yang paling benar perkataannya. Wa khairul hadiyi, dan sebaik-baik petunjuk adalah hadiyu Muhammad,
petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apa kata Rasulullah sekali lagi? Wa syarrul umur, dan seburuk-buruk urusan adalah muhdatsatuha, orang yang mengada-ngada dalam urusan. Wa kullu muhdatsatin bid'ah, dan setiap yang mengada-ngada itu adalah bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah, dan setiap bid'ah itu adalah dhalalah, sesat. Wa kullu dhalalatin finnar, dan setiap yang sesat itu akan masuk dalam neraka. Jadi kalau tuan-tuan mesti tahu ya, apa namanya, seburuk-buruk urusan orang yang mengada-ngada dalam urusan agama. Dah nyata dah nas sahih, sembahyang zuhur tu 4 rakaat, dia buat 5 rakaat. Kan gila namanya. Ya. Dah nyata dah jelas dah. Bulan puasa, bulan Ramadan tu puasa fardu. Dia pula menafikannya. Cuba tuan-tuan tengoklah makna Syiah. Syiah, mereka terlampau mempermudah segala perintah Allah yang Allah telah nyatakan dalam Al-Quran. Sehingga contoh macam sembahyang Jumaat. Sembahyang Jumaat itu bagi mereka tak wajib selagi belum muncul Imam Mahdi. Jadi bagi mereka siapa nak sembahyang itu ikut orang mana, terserah. Begitu mereka meletakkan satu hukum. Dan inilah Syiah ini memang sesat yang telah diharapkan oleh kerajaan Malaysia. Namun apa? Tengok di sebalik itu, ramailah di kalangan pemuda-pemudi Islam, orang-orang profesional, ahli akademik, bahkan apa namanya itu, pegawai kerajaan yang terlibat, yang masuk dalam Syiah ini. Alangkah malangnya. Pasal apa? Dah banyak mereka menyalahi daripada Al-Quran sebenarnya. Jadi inilah yang dikatakan dengan sesat. Mereka telah memuja orang yang membunuh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Mereka telah memuja orang yang membunuh Sayyidina Umar bin Khattab. Sahabat Nabi yang terbunuh mereka keji, mereka tohmat, mereka hina. Orang yang membunuh sahabat Nabi mereka puja, dianggap sebagai pahlawan. Abu Bakar Siddiq, dia telah dibunuh oleh seorang lelaki bernama Fairuz. Fairuz inilah yang mereka telah puji, mereka telah puja merupakan superhero. Umar bin Khattab, dia telah dibunuh pada masa sembahyang subuh oleh seorang lelaki bernama Ibnu Muljam. Yang Ibnu Muljam lah yang telah dibuat pembinaan di atas kubur dia, yang mereka ziarah kat situ dianggap macam hero. Itulah betapa sesatnya Syiah. Jadi Allah Rasulullah menyebutkan wa syarrul umur muhdatsatuha, seburuk urusan adalah orang yang mengada-ngada dalam urusan agama. Wa kullu muhdatsatin bid'ah, dan segala sesuatu urusan yang mengada-ngada itu adalah bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah, dan tiap-tiap bid'ah itu sesat. Dan tiap-tiap sesat itu adalah akan masuk dalam api neraka. Kemudian 1, 2, 3. Laisa, bukankah, bi amanikum, semata-mata amani, maksudnya adalah angan-angan untuk kamu. Jadi maksudnya pahala dari Allah itu bukanlah angan-angan kamu, wala, dan tidak pula amani, dengan angan-angan ahli kitab, orang kitab. Man ya'mal, barang siapa yang melakukan su'an, kejahatan, yujza, ia akan dibalas bihi, dengannya, wala, dan ia tidak yajid, mendapati, lahu, baginya, min dunillah, dari selain Allah, waliyan, pelindung, wala nasira, dan tidak pula yang mendapat seorang penolong. Apa maksudnya? Jadi urusan ini bukanlah semata-mata angan-angan kamu untuk mendapat pahala daripada Allah. Kita rujuk dalam tafsir Ibnu Katsir, di sini telah dinyatakan bahwasanya
Qatadah telah berkata bahawasanya dulu antara umat Islam dengan umat Yahudi pada masa itu, mereka saling memuji tentang Nabi masing-masing. Apa kata orang Yahudi? Nabi kami adalah Nabi yang telah Allah turunkan, yang telah Allah utus terlebih awal daripada Nabi kamu Muhammad. Dan kitab suci kami, kitab suci yang terawal berbanding kitab suci Al-Quran yang terkemudian. Lantas apa kata orang-orang Muslim? Dia pun menjawab, justru kamilah yang lebih utama di sisi Allah daripada kamu. Nabi kami walaupun akhir, Nabi kami sebagai Nabi penutup bagi seluruh Nabi yang ada. Kitab suci kami Al-Quran walaupun dia terakhir dia merupakan satu aturan hukum untuk manusia, universal, seluruh manusia. Sedangkan kitab kamu hanya berlaku pada satu kaum saja pada masa itu. Jadi mereka salinglah berhujah. Maka atas sebab itulah Allah menurunkan ayat ini. Laisa bi amanikum, bukanlah semata-mata angan-angan kosong kamu untuk dapat pahala. Wala amani al-kitab, dan bukanlah angan-angan daripada ahli kitab. Dan Allah sebutkan, man ya'mal, barang siapa yang mengerjakan su'an, kejahatan, yujza bih, dia akan dibalas dengannya. Jadi orang yang buat jahat, Allah akan balas dengan dosa. Tuan-tuan sekalian, alangkah malangnya kalau umat Nabi sebelum Nabi Muhammad, umat zaman-zaman silam, bila mereka buat satu maksiat, mereka buat dosa, Allah akan bagi cash terus dosa apa namanya itu, laknat ataupun kesan daripada dosa mereka buat. Kita tengok zaman Nabi Isa AS, ada di kalangan mereka sebagai mereka telah dilaknat, dikutuk oleh Allah jadi khinzir. Zaman Nabi Daud AS, Nabi Daud ajak untuk pada hari Sabtu sembahyang, mereka memancing pula, Allah laknat mereka jadi kera. Nabi Musa AS, apabila Fir'aun tak nak beriman kepada Nabi Musa AS, maka Allah binasakan, ditenggelamkan mereka di Lautan Merah. Jadi bermakna umat-umat zaman dulu Allah bagi cash balasan, tapi umat Nabi Muhammad Allah tangguhkan. Jadi oleh sebab itu dia kata Allah, barang siapa yang mengerjakan kejahatan, yujza bih, dia akan dibalas dengannya, dosa. Wala yajid lahu, dan dia tidak mendapati baginya min dunillah, dan selain Allah, waliyan, seorang pelindung, wala nasira, dan seorang penolong. Alangkah ruginya dia dalam keadaan dia begitu, sengsaralah dia, yakni dalam keadaan mereka tak ada penolong pelindung sekalipun. Bagi orang Islam, segala musibah yang menimpa dirinya, kata Rasulullah, hatta sekalipun duri yang menusuk di kaki dia, itu sebenarnya adalah merupakan satu proses untuk kafarah, menghapus atas segala dosa-dosa yang dibuat. Jadi bagi orang Islam, kalau dia sakit, kalau dia sabar, yang sebenarnya sakit itu adalah sebagai kafarah untuk menghapus dosa-dosanya. Dengan syarat bila kita sabar dengan penyakit tersebut. Tapi kalau kita tak sabar, kita rasa gelisah, resah, rasa macam himas, inilah yang dikatakan satu musibah bagi orang tersebut. Allah Alam Bisawab, dalam setakat itu, sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an